Dah cakap tadi jangan usik-usik. Mana ada, kita tengok-tengok je. Dah, nak main game malam nanti? Nak main sekarang. Assalamualaikum guys, welcome to the life of Pim with me Pim. Hari ni aku agak lemah sikit, penat maybe. Macam tak sihat pun ada juga. Macam-macam kerja, lepas tu dengan cuaca pun tak menentu kan. Kena hujan lah, apa benda, kejap panas, kejap sejuk. Malam tadi pun terketar-ketar aku tidur. Sejuk padahal bilik aku bukan ada aircon pun. Kan, bukan kipas pun tapi sejuk tu. Tapi kita pun nak cakap pasal benda-benda tu. So hari ni kita terus nak react untuk chapter baru 1055 yang orang duk cakap pasal spoiler dia best gila lah, apa benda lah kan. Tak pernah pun aku dengar chapter spoiler ni tak best. Semua best. Dan saja je nak trick itu untuk tengok kan. Tapi aku berjaya lah, macam biasa spoiler aku ada sedikit lah yang terkena. Ada satu gambar yang aku tengok nanti. Tengoklah nanti, aku tak tahu dalam betul-betul gambar spoiler atau tidak. Nanti kita tengoklah, kalau ada nanti aku beritahu lah yang mana. So jangan buang masa lagi, mari kita tengok apa yang menarik untuk 1055 ni. Itu dia, kita mula dengan apa, Weekly Jump punya cover. Kita ada gambar red, gambar red pula, gambar Shang dengan background merah sepenuh dekat belakang. Dan juga Luffy ni nak promote movie One Piece Red ni kan. And then seterusnya kita pastinya ada, oh itu dia, aku baru nak cakap, kita pastinya ada cover. Tapi cover kali ni jadi poster film Red jugalah. Memang yang high quality punya TCB, thank you so much. Siapa nak buat poster ke apa, boleh lah ni kan, print ke apa benda kan. Eh ni apa benda pula ni, 3 issue in a row. Alright, aku tak nak masukkan dalam video dia, nanti kita kemudian lah kita cerita masa live nanti ke apa. Okay, macam biasa apa-apa detail kita pergi ke live malam ni. Aku just nak cover untuk reaction dulu. Alright, tu dia. Oh, chapter bertajuk New Age. Last week kita dapat Emperor Flame, sekarang kita dapat New Age. New Age, biasa-biasa. Kita diperlihatkan situasi dekat Flower Capital, masih lagi tengah pesta. Kita dapat Nami dan juga Otama kat situ. Memang diorang tak tahu apa-apa. Oh, Zeus pun ada. Memang diorang clueless lah dengan apa yang berlaku, tengah enjoy. And now kita pergi semula, pergi ke situasi Aramaki dan juga yang lawan dengan Yamato, lawan dengan Momo dan juga Akazaya. Kita nampak Yamato kat situ. Yamato pula kita nampak apa. Kita dapat Momo kat situ. Stop Yamato, why won't you let me fight, kata Yamato. You must lay a hand on him. Kenapa ni? Kenapa Momo tak bagi? Wah, boom. Masih lagi seperti apa kita lihat last week, yang Momo dah kena ikat dengan kuasa kayu pokok forest hutan dia, macam-macam lah kuasa Aramaki ni. Aramaki tu kita nampak dia macam besar, macam ui, dia best lah kuasa dia. Aku rasa dia betul lah, aku rasa dia macam lebih kurang macam awakening untuk Logia lah, baby lah, aku tak tahulah. Sebab kita tak pernah tengok Logia yang ubah diri diorang jadi dalam keadaan dia macam ni kan. Okay, nanti kita cerita banyak kat live nanti lah kan. Tapi menarik lah, menarik. Dipo scroll jutsu, Raizo masuk campur, fire release. Hu, tu dia, dia keluarkan fire daripada dia punya scroll. Wah, terbakar. Ini kelemahan dia lah kan. Kelemahan Aramaki mestilah api kan, sebab dia pokok, mudah terbakar kayu. Just kidding, tak jadi apa-apa. Fireproof forest. You're up against a Navy Admiral. You think I won't be able to guard against such an obvious weakness? Nampak? Dia tahu kekuatan dia, kelemahan dia adalah api. Maksudnya kalau dilawan dengan orang yang jenis macam ini, mengingatkan aku pada apa yang kita cakap awal-awal dulu, kelemahan Aramaki kan, sebagai seorang yang kuasa kayu dan sebagainya, mestilah api. And orang tu adalah Sabo. And kita pun ada teringat yang Sabo ada lawan dengan Aramaki dekat masa Reverie, Dekat castle Celestial Dragon, semua benda tu kan. So tak tahulah macam mana cerita dia. Tapi since dia dah cakap kat sini yang dia tahu itu kelemahan dia, tapi dia dah buat something lah kan untuk fireproof diri dia tu. Yelah, dia macam dia cakap kan, dia seorang Navy Admiral, aku takkanlah semudah-mudah itu je kan. Mesti dia fikirkan cara dan sebagainya. And now kita nampak close up dengan muka dia, lepas tu dia keluarkan lagi dia punya pokok. Oh, kejap, dia, aku tak sure dia tikam ke ataupun just satu tolakan kepada Raizo. Tapi gaya macam kena tikam. Damn, kena tikam ni. Cuma oh, dia kena macam mana, apa yang geng-geng Beast Pirate sebelum dia kena, All Star sebelum dia kena, dia macam dia sedut tu. Nampak Raizo sah, dia jadi kurus, dia sedut nutrient or apa benda. Aku nak tunggu dia sendiri yang explain. Oh damn, damn you, no matter how much we cut, it just keep growing back. Nampak, dia potong lah macam mana pun akar-akar si Aramaki ni tetap akan tumbuh balik. He must have some weakness, right? Is weak walking really all we can do? Okay, lepas tu ya, kalau ikutkan weakness dia api lah. Tapi api pun dia dah fire. Oh no, yelah, api pun dia dah fireproof kan. Nampak, dia semua kena tangkap. Denjiro kena tangkap, Kawamatsu kena tangkap, Neko kena tangkap. Aduh,
Dan Juro ni aku agak kecewa sikit lah dengan dia punya apa, watak dia punya perkembangan. Sebab masa dah awal-awal dulu, masa sebelum kita tahu dia dia siapa kan, masa dia clash dengan Zoro, kita rasa macam weh, jalan macam Mamat ni kan. Tapi lepas-lepas tu macam tak penjelas sangat dia. Dia pun tengok macam tak ada apa sangat. Sayang lah. Alamak, kita pergi ke tempat lain. Castle Basement Kozuki Sukiyaki Secret Room. Wait, ada poneglyph. Okay, aku rasa ini poneglyph yang kita nampak sebelum ni. Even further down. Okay, nampaknya kita akan dapat sambungan balik situasi perbualan, perbincangan di antara Robin dan juga Sukiyaki ataupun Tengi Yomahitetsu. Okay, kita cerita pasal Pluton. You did well to sniff us out. Oh, kita dapat law kat situ. Law berikut. I simply noticed the two of you weren't with the others. That naturally made me wonder if you were up to something. Be careful where you step, the ground is covered with mold. I never told Orochi or Kaido about this passage, but they were still able to find the poneglyph in no time. Oh, okay, basically memang diorang dapat jumpa lah. Diorang tahu lah. Wait, dia pasal red poneglyph lah kan? Okay. Because they had a fishman on their crew, the All-Star Jack. Kejap, apa kaitan dia? Apa kaitan Jack dengan situasi ni? How would being a fishman help? Aku baru je tanya soalan tu, Robin sendiri dah tanya balik. That will be clear when you see it. Adakah sebab benda ni di bawah laut kan? Wano kan macam pelik-pelik kat keadaan dia kan. Macam, aku rasa benda ni dalam air ni, confirm ni. How far down does this go? Let's see. I would say what goes a few hundred of years deep. What the hell? Dalam gila ke? Benda betul-betul. Wait, adakah ini poneglyph yang hilang daripada fishman kan? Yelah, tiba-tiba aku terfikir kita cakap pasal fishman Jack, lepas tu dia pun cakap macam benda kat bawah, mesti aku pun rasa mesti dalam air. Tapi kalau macam tu, ada dua lah poneglyph red dekat Wano ni. Sebab kita tahu memang ada satu dekat Wano yang Roger minta tolong Oden untuk dapatkan, yang Oden pun ada singgah kejap dapat. Tapi adakah itu poneglyph yang sama ataupun macam mana ni? Weh, tapi kalau ada dua kat sini memang gila lah kan. Where is that dim light coming from? Okay, there is a glass block window at the end of that crawl space. You can climb in there and take a peek. We should already be below sea. Betul mak, diorang bawah paras laut. Weh, jap, sampai kena macam ni sekali keadaan dia. Apa yang susah sangat ni? No fair. Kenapa? Oh, panjang je lor. So kalau kita tengok gambar ni, Robin seorang tu kan, tiba-tiba sebelah dia lor pop. Sebab dia guna dia punya kuasa tu lah kan. Wow, betul aku cakap. Is that Wano under water? Wow, betul. Betul lah. Sebab tu lah perlukan Jack. Sebab dia di dalam laut. Weh, okay. This is what I do know. Long ago, Wano was much larger and located at sea level on the land around the base of Mount Fuji. Wow, okay. By the way, inilah gambar yang aku nampak dekat spoiler sebelum ni, yang gambar yang Sukiyaki ni. Lepas tu, at some point, walls were erected all around enclosing the island. As a result, the rainwater had no place to escape to, and whole town were... Oh, damn. Originally, dia macam pulau yang biasa, kan? Paras laut dan sebagainya, normal lah, pulau yang normal. Itu yang kita nampak Wano macam pelik sekarang. So tak tahu ada bina tembok, mungkin sebab bina tembok ni sebab nak tutup Wano tu or something. Tapi lepas tu sebab hujan dan sebagainya, so original Wano tu sendiri dah tenggelam. Okay. Lepas tu, aku salah baca lagi. Aku sepatutnya baca belah sini. So sorry again, aku tersalah baca. Sebab aku nak scroll pelan-pelan ya. So tu lah. That is an older Wano From about 800 years ago. This is Wano yang ada kaitan dengan Void Century. Okay, exactly as I said. Although as to why it end up like this, I have no idea. But it's so well preserved, that mean this isn't really sea water. Oh, itu yang balik semula Sukiyaki cerita tadi, apa yang dia tahulah. So basically bukan sea water lah, dia air hujan. The land further up mountain was established for settlers, and that grew into the country we are from. Okay. Wow, macam ni pula rupa dia. Okay. The current Wano. Okay, so ini adalah current Wano lah. Wano yang original dah tenggelam kat bawah. Current Wano sekarang ni dekat atas. So that's why lah poneglyph yang original tu dekat bawah. Tapi macam mana Oden dapat? Maksudnya Oden kena menyelam sampai ke bawah dan sebagainya untuk dapatkan poneglyph tu ke? Macam mana? We have arrived. This is the Lord. Wow, yes. So okay, wait. So aku je lah over. Maksudnya dia bukan lah dalam laut kan? Oh, okay, betul. Sorry.
Dia basically di dalam laut lah. Okay, basically diorang ada macam satu laluan khas untuk diorang lalu ke dalam apa tempat yang berada di laut. Sebab itulah diorang boleh tengok dekat tingkap tadi tu kan. Okay, okay, aku susu. Okay, so dah, itu dia road poneglyph. Ah, nampak gaya. Aku ingatkan dia betul-betul di dalam laut. So maksudnya dia memang road poneglyph yang ada dekat Wano lah. Maksudnya yang dekat fisherman tu masih lagi hilang lah kot. It's really here. This is our third. We just need one more to travel to Laughtail, kata Robin. We are in a cavern. Ooh, we are in a cavern near the foot of Mount Fuji. If you continue to track a little deeper. So current location diorang kat situ gila. Maksudnya dalam gila lah ni kan. Impossible diorang boleh jalan sekejap je. Mesti lama gila perjalanan diorang. Sebab weh, dalam ni kalau ikut kan. Current location eh, All Wano. Wow, tak sangka kita dapat tengok Red Poneglyph. Okay, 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 okay. If you continue to track little deeper. Okay, lepas tu, it is said that you will find the sleeping ancient weapon Pluton. I have never seen it myself and I'm unable to show it to you. Okay. Maknanya sorry lah kalau suara aku pelik sikit sebab aku sebe sekarang ni. Kepala pening. Stress. Okay, ni sebablah Pluton tak macam muncul. Walaupun dah 800 tahun kan. Sebab dia tersorok di dekat Old Wano ni. Yelah macam nak keluar kan. Retrieving Pluton will require the removal of the walls that surround this nation. Opening the country is quite a literal act. We would lose our greatest defense and set loose. Oh, itu pula maksud dia. Opening country, opening Wano is not just about open pintu dia kepada orang luar. Basically ada reason kenapa batu semua. Eh, jap. Aku tertanya-tanya sebenarnya, siapa yang bina batu-batu ni kan? Bila pembinaan batu ni mengingatkan aku kepada Red Line. Adakah ada satu kuasa yang boleh membina batu-batu yang macam ni, macam Red Line ni? Wah, okay. Aku faham dah. Oh, gila. Okay, okay, okay. Okay, okay. Opening the country, unleash Pluton. Why would Kozuki Oden want that? Okay. Itulah. So, Kozuki Oden dah tahu. Basically, Oden dah hint kita dah. Kan, dia tahu. Dia tahu pasal Asian Weapon. Dia tahu apa itu pembukaan Wano sebenarnya. Okay, kejap, sabar. Kozuki akan cerita. Ya Allah, sakit. Aku dah tengah sakit kepala. Baca benda ni, aku lagi sakit kepala pula. Everything I have told you was passed down through generation of shogunate rule. I cannot speak to what Oden may have learned himself during his voyage in the outside world. Itulah. The flower capital. Okay, kembali semula. Dah habis situasi kat situ tadi. Kembali semula kita ke keluar. Tapi sebelum tu kita nampak siapa tu? Bipo dengan geng-geng Law dan juga Killer kat situ. Okay, diorang pun tengah enjoy lagi. Still tak tahu apa yang berlaku. The flower capital. No man can hope to stand against the force of nature alone. If Kaido was still in charge, I would have come here. Takut juga ni dengan Kaido rupanya. Okay, lepas tu apa yang berlaku ni? I'm sure living under his regime was miserable, but the order he imposed was the deterrent that kept other predators from targeting your country. Now aku tertanya, since Kaido tahu pasal dia tahu keberadaan Poneglyph tu semua benda, adakah dia juga tahu pasal Pluton dan sebagainya? Just bring me Straw Hat Luffy already. Oh, semua macam tadi kita nampak lah, semua kena tegak. I leave you be after I take. Adakah Luffy atau Pekik akan datang? Ini kalau Shang datang ni lagi lagi best ni. Aku tak sure the Shang akan datang ke tak, walaupun kita dah discuss kan dengan Fika, dengan the show semua benda ni kan. Gaya macam dia nak masuk. Yelah, macam korang pun, aku tak sempat nak baca semua komen dengan. Ada orang cakap dia nak claim pusat One Piece tu adalah sebenarnya dia nak claim Luffy. Ada yang cakap dia nak claim Poneglyph yang ada dekat Wano sebagainya. Which is aku tak nak tolak 100%, which is anything is possible kan. Semua benda boleh jadi. So kalau, tapi kalau betul-betul Shang datang ke Wano ni, aku terkejut. Sebab pendapat aku sebelum ni, aku merasakan yang bila dia cakap One Piece tu, dia mungkin lalu je lah Wano kan. Lepas tu dia nak pergi ke tempat lain ke benda kan. Kan persoalan utama aku ialah macam apa dia buat dekat perairan Wano kan. Sebab yelah, takkan lalu macam tu je kan. Mungkin nak singgah Wano kan. Tapi kalau singgah Wano memang gila ni, terkejut aku. Oh yeet, Yamato pun kena tangkap ke? Let's call Luffy and the gang and show this guy who's boss. Oh, Yamato pun kena tangkap eh. No, that is unacceptable. The same goes for you. Kenapa dia ni? Kenapa daripada awal dia cakap do not touch him? After all that time change up on Onigashima, you finally have your chance to be free. Kenapa ni? Apa masalah dia? Apa Momo ni? Momo buka mulut situ macam dia nak cuba buat blast breath. Kalau dia boleh buat blast breath macam Kaido, dia memang mampus kau orang maki. Memang boy, kau bayangkan. Yes, mungkin dia fireproof dan sebagainya, tapi mesti ada level of fire, kepanasan api dan sebagainya yang still boleh counter kuasa dia ni kan. Sebab weakness is still a weakness. Kalau lah Momo sempat train, huh, that is why I refuse to take your send off.
Oh, itu je lah. Up until now, I have continued to rely on Luffy, Zoro and the others, but it is imperative to prove that those of us who are staying here can repel any enemy on our own. Apa jadi dengan Raizo eh? Kalau dia senduk macam tu, apa jadi eh? If we still have to depend on the people who wish to leave, how can we look any of you in the eyes? Aku kena bagi tepukan and standing ovation kepada Bobo. Aku suka betul lah. Aku suka betul apa kata character development yang Oda bagi kepada Momo. Nampak? Okay, tolak ke tepi lah pasal dia masih menangis dan sebagainya. Sebab he still 8 years old punya kid. Tapi dia ada fikiran yang sangat-sangat matang. Kan? Dia cuba dan cuba. Betul lah apa dia cakap. Sampai bila kita nak rely dengan orang lain. Especially orang luar macam Luffy dan sebagainya, kan? And diorang tu bukan orang yang nak stay kat sini, kan? Diorang, Luffy semua benda tu bukan nak stay dekat Wano. Eventually diorang akan leave, diorang akan teruskan perjalanan diorang dan sebagainya. Itu sebablah kenapa Momo juga takut sangat-sangat nak buka Wano. Sebab itulah kalau ini pun diorang tak nak settle, kan? Ada Yamato, ada Akazaya dan semuanya. Kalau ini pun diorang tak nak settle, macam mana diorang nak buka Wano? Ready ke tidak, kan? Kejap, aku terperasan. Apa muka si Dajuro senyum kat sini? Momo dan Suke-kun, kata Yamato. Now be gone. You demon tree. Get out of here. Dia masih cuba dan cuba tengok. Oh, dia masih tak, dia tak give up, guys. Dia cuba dan cuba. Kalau tiba-tiba... Oh, okay. Wait. Macam nak terkeluar aje. So you just a spoiled kid. I guess even dragons can be pathetic. I said leave. Close. Yes. Boom. Mampus kau orang maki. Pah, sakit. Aku dah cakap lah, kalau level api macam Blast Breath, confirm dia akan sakit. Confirm dia terdapat fireproof. Level-level macam ni. Ini baru Momo. Kalau Kaido lagi power. Wah, it actually came out. Dia panik. Banyak sangat api keluar dari mulut dia panik. Momo dan Suke sama. Kebang, rebah. Si Aramaki kat tepi tu kita nampak. Terbakar, babe. Hangus, babe. Kepenatan Momo kat situ. Momo dan Suke sama. It was spitting image of Kaido. Oh, happy dong semua. Aramaki je geram kat situ. And then Momo nak try lagi sekali. Be gone. British berambus. Lain pula tu, cerita lain. Hang on, you crazy bastard. Ah, panik. Tengok muka Aramaki. Panik kau. Kau ni panik lah. Kau tahu kau panik. Geram tu aku kamera. Aku main anti gila kamera. Benci dia. Wah, satu lagi. Satu lagi keluar guys. Amazing. He's managing to control his dragon form, but his aim still leave much to be desired. Okay, so dia punya aim masih teruk lah, kan? Tapi it's okay. At least apa kata, sikit demi sikit lah. Lama-lama power lah, kan? Okay. Gila. Boom. Terbakar, babe. Itu dia. Wah. Momo. Ini macam lah syurga. Aku suka betul lah Momo. Aku suka Momo. Wait. What a pin. Ada satu daun tumbuh. Pokok kecil, easy now. And jadi dia. Seriously, is he trying to burn down the whole town? Oh, power kuasa dia ni. Power dia macam sebati dengan tanah. Tak tahulah macam mana dia ni. Pening pula aku kuasa dia ni. Kuasa dia lain sikit. Kuasa logia dia lain sikit daripada yang lain. Since you so hell bent on playing hardball, have it your way. I'll square you and your wannabe Kaido routine from mouth to tail. Apa maksud dia? Lepas tu kita dah kilat kat sini. Wow, wait. Kau kena haki. Shanks. Serius lah, Shanks. The red hair pirates. You. Damn. Betul-betul dia datang. Aku baru nak terfikir dia punya haki ke apa benda kan. Tapi aku nampak kilat dia datang belakang. Kilat ke apa, haki ke? Betul-betul dia cakap kau kena haki. Tapi serius lah, lembik juga arah maki. Aku rasa bukan dia tak cukup kuat, dia admiral kot. Maksudnya Shang lah yang super duper kuat. Shang punya haki memang gila-gila lah. Dia punya Hoshoku ni bapak lah. Sampai admiral pun terasa level macam ni. Sejauh mana sebenarnya admiral dengan Yonko ni? Sebab yelah, untuk arah maki lah. Aku tak nak cover untuk admiral lain. Untuk Aramaki ni, dia sendiri cakap tadi kan, dia takkan datang Wano kalau ada Kaido, kan? And now Shang pun dah bagi dia punya haki pun, dia dah macam, oh my god. Daripada kapal, he is not even on the land yet. What the heck guys. Daripada kapal. Boss, don't just go all out with your haki like that. All the newbies are forming.
Dia punya kru sendiri pun, apa, budak-budak dia semua pun dah pensan dah, dah berbuih dah mulut. I won't call you marines cowardly or underhanded for this, but wouldn't you agree it's bad form to go after these worn out saplings when they're exhausted from making pirates? Wait. Macam jauh je dia. Aku tak dapat nak imagine aku rasa Shang ni. Itulah korang. Mana orang-orang yang kutuk-kutuk Shang, kata Shang ni lembik lah apa benda lah, datang sebab Kaido tak ada lah apa benda. Korang tengok ni, dia baru tunjuk haki, babe. Kita ada flashback pasal Shang yang layan Luffy masa dia tikam dia punya pipi tu. Moment Oden dan juga Momo, Hiyori dan juga mak dia, Toki. Does the new age fight? Wait, muka dia. Marah gila. Does the new age frighten you that much? Oh my god guys, takut gila aku dengan kuasa dia sekarang ni. Takut gila aku. Kau perasan tak? Step. Wah, tak tahu nak cakap apa lah, gila lah. Tengok apa dia cakap, dia merayu. I get it already. It's not like I want to pick a fight with you. Not today. What the heck? What is happening? Jap, aku nak tahu jarak dia. Aku nak tahu Shang kat mana. Berbeza je. Apa benda ni guys? Oda kan? Kalau nak tunjuk power Shang ni, bagi haki. Sikit bagi haki. Apa sebenarnya level kekuatan dia ni? Gila betul lah. And now kita tiba-tiba dah habis. Habis macam tu je. Habis macam tu je. Memang tak ada barang. Kita dah buat teori pasal apa, marine lain datang lah, apa benda, kapal marine lah dah kepung Wano lah, apa benda lah, apa nanti nak akan lari ke Pluton, nak kena tangkap lah benda. Tapi tak jadi apa-apa. Kembali semula, enjoy party balik. Kita nampak bro Chopper, Frankie kat situ. Kita nampak Yuri. Wait, apa jadi dengan Raizo? Since dia seorang je yang kena sendut tadi. And now kita nampak Luffy, Sanji, Jinbe dengan Zoro tengah lepak-lepak enjoy. Memang dia tak tahu apa-apa. Clueless gila. Wait, kalau Luffy tahu dia Shang ada. Wait, kejap. Si Shang lepaskan dia punya haki daripada kapal dia. So dia ni nak datang Wano ke tidak? Nak jejak kaki ke Wano ke tidak? Janganlah buat aku macam ni. Janganlah tease aku macam ni. Aku dah fikir-fikir dah yang dia takkan datang. Ini tiba-tiba dia macam sibuk nak masuk campur. Tapi sebab dia masuk campur daripada kapal dia, seolah-olah macam dia memang tak nak turun. Tak tahulah. Okay, jap. He's gone. She guess. Dia nampak. Dia tengok dia berjauh. Jauh. Siut betul. So diorang tahu apa yang berlaku. He's gone. She. Guess we don't need to lend a hand after all. Check Momo out. Indeed. And that haki just now was really something too. Yeah. Who was that guy? A familiar face just popped into my head. What the. Wait, chapter ni aku perasan banyak kali buat aku terbangun daripada kursi aku . A ship drifting in the vast ocean. Nampak? Dia memang tak singgah Wano guys. Kan? Dia macam tak singgah je. Thank you guys for watching. Untuk reaction 1055. Happy gila aku chapter kali ni. Okay guys, aku akan terus dan menerus bercakap dengan korang. Elakkan baca spoiler, elakkan share spoiler. Bacalah dengan enjoy. Serius guys, aku serius bercakap korang. Benda ni kena rasa. Dah rasa faham lah kan macam mana seronok dia tak baca spoiler sebagainya. So again, ikut masing-masing. So that's it guys. Jangan lupa tekan button subscribe, tekan button like, tekan button share, and help me to reach 20,000 subscribers guys. Support korang semua masih memang padu gila. Aku sangat-sangat ucap terima kasih. Untuk yang bertanya, yes, Kaido punya mark pre-order dah open. Form dia korang boleh jumpa dekat community. Go check it out. And apa-apa kita sembang dekat live lah nanti, alright. And chat juga dekat Telegram dan sebagainya. Segalanya akan ada di situ. So thank you guys. See you guys on the next video. Assalamualaikum.